أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih untuk Sri yang dipertua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Walhamdulillahi alladhi khalaqas samawati wal ard. Waja'ala al-zulumati wal nur. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'adilun. As-salatu wassalamu ala rasulina al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-athhar. Sekali lagi saya ucap terima kasih kepada yang dipertua kerana memberi peluang kepada saya untuk sama-sama mengambil bahagian membahas ucap titah diraja. Pertama, saya turut menjunjung kasih atas ucap titah yang begitu baik daripada Sri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong. Dan pada hari ini, bagi merealisasikan harapan Sri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong dalam ucap titahnya untuk melahirkan sebuah pemerintahan yang adil dan juga rakyat yang sejahtera dan negara yang makmur, maka saya dahulukan ucapan saya dengan memetik firman Allah Subhanahu wa taala, alladzina immakkannahum fil ard aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Surah Al-Hajj ayat yang ke-41. Maksudnya, orang-orang yang telah diberikan peluang oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah untuk memimpin dan memerintah di atas muka bumi ini, mereka mestilah melaksanakan empat perkara. Yang pertama, mendirikan sembahyang. Yang kedua, mengeluarkan zakat. Yang ketiga, menegakkan syariat. Dan yang keempat, mencegah kemungkaran. Dan segala urusan ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesempatan ini saya ingin menegaskan untuk memastikan lahirnya sebuah pemerintahan yang adil, rakyat yang sejahtera dan negara yang makmur sebagaimana yang diucap dalam ucap titah diraja. Maka mestilah kita berusaha dan berikhtiar dengan serius untuk membebaskan negara ini daripada industri-industri dosa yang saya kira ini bukan saja akan menggagalkan kita untuk melahirkan sebuah negara yang disebut sebagai baldatun tayyibah wa rabbun ghafur, negeri yang baik yang mendapat keampunan daripada Tuhan, ataupun good governance, sebuah negara dan juga pemerintahan yang baik. Maka kita juga akan meletakkan negara kita ini dalam kemurkaan Allah. Maka pada waktu itu kita akan sukar untuk mendapat kebahagiaan, kesejahteraan yang kita impikan selama ini. Negara akan terus dihimpit bencana, malang dan sebagainya. Jadi industri yang saya maksudkan di sini ada 2-3 perkara yang boleh saya kemukakan dalam kesempatan masa yang ada. Yang pertama ialah dadah. Isu dadah ini sangat membara dalam negara kita. Semakin hari semakin parah. Walaupun negara kita Malaysia telah pun mensasarkan supaya tahun 2015 negara bebas daripada dadah. Tetapi statistik penyalahgunaan dadah ini, kalau kita lihat pada angka yang dikemukakan ialah pada tahun 2013 20,887 kes. Meningkat pada tahun 2014 kepada 21,777 kes. Dan meningkat lagi pada tahun 2015, iaitu pada 26,668 kes. Dan lebih membimbangkan lagi, daripada angka ini 75% adalah dari kalangan mereka yang berusia antara 15 tahun kepada 39 tahun. Jadi inilah satu musibah yang sedang dihadapi oleh negara kita yang perlu diberikan perhatian. Walaupun kita tahu yang dipertua, setiap hari, hampir setiap hari serbuan dibuat dan juga penangkapan dilakukan oleh pihak berkuasa. Dengan ini terlebih dahulu saya ucap tahniah atas ketangkasan pihak polis diraja Malaysia dalam aspek penguatkuasaan. Tetapi persoalannya ialah mengapa jumlah ini tidak pernah berkurangan, malah makin meningkat, kes-kes dadah yang menunjukkan bahawa jenayah
salah guna dadah pada hari ini adalah merupakan satu isu besar negara yang perlu diberikan perhatian oleh semua pihak, termasuklah rakyat sendiri. Dan mimbabil aula ataupun terlebih wajar ialah perhatian diberikan oleh pihak kerajaan ataupun pihak pemerintah. Sebab jenayah salah guna dadah ini adalah isu yang menghancurkan peradaban dan juga menghancurkan generasi negara kita. Pelbagai kaedah saya tahu telah digunakan untuk menanganinya. Tetapi sebagaimana saya sebutkan tadi, dia semakin hari semakin meningkat dan ternyata pendekatan yang telah diambil itu gagal untuk menggerunkan penjenayah dalam industri dadah ini. Saya tertarik dengan kenyataan Ketua Polis Negara supaya dasar dadah negara ini dinilai semula, supaya turut melibatkan aspek pengedaran dadah sama ada daripada sudut hukuman maupun daripada sudut penguatkuasaan yang berkesan. Dan ini perlu dilihat, mungkin pandangan ini kerana merujuk kepada kurangnya berkesan hukuman dan juga penguatkuasaan yang dilakukan sebelum daripada ini. Dan persoalan yang berkaitan yang juga yang dipertua, bagaimana dadah boleh diedar secara berleluasa dalam negara kita, pula boleh masuk daripada luar, bukan saja yang diproses dalam negara tetapi ada yang masuk daripada luar negara. Dan sedangkan kita sedia maklum bahawa negara kita ini mempunyai penyelenggaraan kawalan sempadan oleh pihak agensi kawalan sempadan negara, AKSEM. Tapi persoalannya ialah kenapa masih berlaku kebocoran ini ataupun dadah boleh masuk menembusi sempadan negara. Sedangkan saya tahu AKSEM ini adalah satu agensi yang turut disokong oleh penguatkuasaan Polis Diraja Malaysia dan juga Jabatan Immigration Malaysia, Jabatan Kastam Malaysia, dan saya juga difahamkan turut dilibatkan ialah agensi anti dadah kebangsaan. Kenapa persoalan ini masih berlanjutan? Apakah kesepaduan tenaga dalam mengawal sempadan ini tidak memberi kesan, ataupun mungkin kerana ada masalah koordinasi yang ketara antara agensi-agensi yang wujud ini? Sila. Ya, kena bertangan. Terima kasih Tuan Yang Berhormat Temeluh. Memang apa ini, perkara ini banyak mendatangkan musibah kepada masyarakat bangsa kita. Setujukah Yang Berhormat Temeluh bahawa negara Malaysia ini bukanlah satu negara mengeluarkan dadah, tetapi paling banyak dadah diedar, didistribute, rasa saya, di negara kita ini, sehingga kita menjadi negara transit untuk menghantar dadah ke Indonesia, ke negara-negara lain. Ini bermakna apakah Yang Berhormat Temeluh ingin mencadangkan kepada kerajaan bahawa musuh utama negara kita adalah dadah dan perlu diperangi habis-habisan. Tetapi kita gagal memerangi perkara ini sebab mungkin ada udang di sebalik batu. Ada orang yang kita beri amanah tetapi tidak amanah melaksanakan tanggungjawab mereka. Temeluh, sedikit. Ya, ya, betul. Kalau cepat sikit. Ya. Terima kasih, Datuk Seri. Dan terima kasih, Temeluh. Menjawab persoalan baling dalam persoalan Daesh, TPM beritahu, kita bertahu apa, perisikan negara sangat cekap. Tambahan pula ada hubungan dengan risikan dunia, termasuklah apa tu, lain-lain perisikan dunia. Begitu cekap sekali. Namun demikian, masalah dadah, pencerobohan di sempadan berlaku begitu ketara. Apakah punca-puncanya dengan perisikan kita yang begitu cekap tetapi dadah tetap masuk dalam negara? Terima kasih, Tuan. Dan juga rakan-rakan yang telah mengemukakan satu persoalan yang saya kira turut sama perlu dijawab oleh pihak kementerian. Dan saya bersetuju dengan pandangan kenambatangan sebentar tadi yang menunjukkan bahawa sememangnya ini adalah suatu yang sedang dihadapi oleh negara kita pada hari ini. Bukan saja menjadi tempat transit, saya bimbang satu peringkat nanti negara kita menjadi hub dadah yang sangat membimbangkan kita. Ini yang perlu diberikan perhatian oleh pihak kerajaan.
Baik, satu lagi ekoran daripada isu dadah ini. Selamatkan bangun. Ya. Terima kasih Dato' Speaker. Saya tertarik apabila kita berhujah mengenai dadah. Sebab perkara ini memang sudah menjadi hantu kepada anak-anak muda kita di seluruh negara. Jadi temerlu mungkin mencadangkan. Kerana dadah, kita mau tahu siapa pembekal. Kerana memang ada pembekal dalam negara. Orang-orang yang terlibat untuk mencari keuntungan. Jadi saya tidak nampak ada usaha-usaha untuk menangkap pengedar-pengedar ini. Tidak ada usaha. Jadi saya bersetuju dengan Kinabatangan juga. Memang ada kawalan-kawalan yang kita buat, termasuk juga di sempadan Pantai Timur Sabah. Tetapi banyak dadah yang masuk daripada Filipina, Indonesia, dan kemudian dihantar ke negara-negara lain. Jadi persoalannya, kenapa kawalan ini boleh bocor? Mungkin tidak ada amanah yang diberikan kepada orang yang mengawal. Mereka ini mungkin korupsi. Mereka ini mungkin korupsi. Jadi kerjaan kita minta temerlu cadangkan supaya orang-orang seperti ini yang mengedar dada, menginput dada ini yang sudah kita kenal pasti diambil tindakan sewajarnya. Baik, saya bersetuju dan saya harap sungguh-sungguh supaya kerajaan turut melihat perkara ini dengan serius supaya tindakan penguatkuasaan itu bukan lagi penguatkuasaan yang terpilih hanya ditumpu kepada penagih dadah, tetapi yang paling besarnya ialah pengedar-pengedar dadah dan bagaimana pembekalan ataupun bekalan dadah itu boleh menembusi negara kita. Dan ekoran daripada isu pengedaran dadah ini juga ialah dia berkait dengan permusuhan antara pihak pembekal dan juga mafia ataupun gangster dan seumpamanya, dan akhirnya dia akan membawa kepada pembunuhan dan juga jenayah senjata api yang semakin menjadi-jadi dalam negara kita pada hari ini. Ialah banyak kes yang mengakibatkan berlakunya jenayah yang melibatkan senjata api ini, antaranya ialah kerana rebut kawasan dadah dan juga pertarungan antara dua pihak yang mencari pasaran dadah ini. Dan tahun lepas saya lihat 24 kes bunuh bersenjata api dan menjadikan 445 kes telah berlaku pembunuhan bersenjata api sejak daripada tahun 2008 dalam negara kita. Ini satu hal lagi, dadah satu perkara. Bagaimana pula senjata api itu boleh melepasi masuk dalam negara kita melalui sempadan? Dan apakah kalau tak masuk di persempadan, apakah rakyat dalam negara kita telah mampu untuk buat senjata api sendiri? Jadi ini adalah perkara-perkara yang sangat dibimbangi. Dan lebih-lebih lagi pada mutakhir ini, dibimbangi pula masuknya senjata kimia dalam negara kita yang turut menjadi bahan dan juga alat untuk membunuh, sebagaimana satu hari dua ini kecoh dalam negara kita berkait dengan pembunuhan di KLIA dengan menggunakan bahan kimia ini. Jadi Yang Dipertua, memang negara kita sekarang ini memerlukan satu cegah kawal terhadap masalah pencegahan penyalahgunaan dadah, dan saya harap bertindak sekaranglah. Ataupun kalau kita lengah, artinya rakyat dan negara kita semakin hari semakin wasak. Kemudian yang kedua ataupun bahagian kedua, industri dosa yang sedang menghambat kemakmuran dan juga kesejahteraan negara kita ialah industri penzinaan ataupun pelacuran dalam negara kita. Yang saya lihat tiada pengawalan serius terhadap isu ini. Yang pertama, hiburan yang melampau. Dengan filem ataupun aksi-aksi lucah yang dipaparkan kepada umum melalui hiburan ini. Mungkin standard untuk menentukan tahap lucah itu berbeza. Ada orang menganggap lucah itu ialah apabila telah tidak ada sorak benang baru dianggap lucah. Padahal sudah cukup untuk menganggap lucah itu jika sekiranya membuka aurat dan juga menampakkan bentuk badan yang menggiurkan ataupun tarian-tarian yang menggiurkan dan seumpamanya. Termasuk juga muzik-muzik yang hingar-bingar. Kemudian yang kedua ialah pergaulan bebas dengan konsep-konsep hiburan tanpa kawalan, budaya kapal yang begitu berleluasa mutakhir ini. Ditambah pula yang ketiga ialah pendidikan agama yang terlalu minima.
Malah saya lihat kalau di sekolah-sekolah pun mata pelajaran pendidikan agama ini adalah sangat kecil berbanding dengan mata pelajaran yang lain. Baik, gandingan kesemua keadaan ini akhirnya dia telah membawa kepada satu tahap kawalan yang tidak serius terhadap berlakunya industri penzinaan dan juga pelacuran ini. Hari ini yang dipertua, saya lihat masyarakat negara kita juga sudah hilang sensitiviti terhadap isu kelahiran anak luar nikah. Tahun 2013 hingga tahun 2016, 159,725 kes anak luar nikah. Ini dilaporkan oleh JPN. Dan saya yakin, kalau inilah jumlah kelahiran anak luar nikah, artinya 40-50% lebih tinggi berbanding kadar anak luar nikah ini adalah kes zina yang berlaku. Artinya kes zina lebih 40-50% lebih tinggi berbanding kelahiran anak luar nikah. Sebab biasanya kes buang bayi ini ataupun lahir anak luar nikah ini adalah berpunca daripada gejala penzinaan dan juga pelacuran yang tidak terkawal. Tahun 2015, Kementerian Kesihatan melaporkan 3,980 kes, iaitu 28.8% daripada 13,831 orang remaja yang berusia 10 tahun hingga 19 tahun telah melahirkan anak luar nikah di kalangan remaja. Dan 432 kes buang bayi berlaku sejak tahun 2011 sehinggalah Jun 2015. Dan punca utama adalah kehamilan luar nikah. Sebab kalau hamil secara pernikahan, kita takkan dengar kes mereka buang bayi ini dalam tu sampah di tandas dan seumpamanya, melainkan kerana mereka dihambat oleh rasa bersalah ekoran daripada kehamilan luar nikah. Dan ini adalah satu keadaan yang sedang meruncing dalam negara kita yang perlu dilihat secara holistik oleh pihak kerajaan dan seluruh kita yang bertanggungjawab untuk memimpin masyarakat dalam negara kita ini. Jadi persoalan kita di sini ialah apakah formula penyelesaian. Ada yang mencadangkan supaya dilakukan pendidikan seks di sekolah dengan mengajar supaya seks selamat dan seumpamanya. Untuk kalau itu mungkin untuk menangani cegah hamil luar nikah itu mungkin boleh berlaku untuk mencegah hamil. Tetapi untuk mencegah berlakunya gejala zina, dia tidak berlaku. Malah saya satu ketika dulu pernah melihat satu iklan di Medan Mara di KL. Apabila saya lalu di kawasan itu, ada satu iklan dinaikkan oleh satu agensi untuk mengiklankan penggunaan kondom. Dia letak gambar seorang lelaki mengajak seorang wanita pergi ke pantai. Lalu wanita itu menjawab, "No condom, no way." Artinya sekadar untuk menggunakan kondom, bukan untuk mencegah perbuatan seks luar nikah ataupun penzinaan ini. Jadi ini adalah satu perkara yang pincang. Saya kira penyelesaian itu tidak menyeluruh. Boleh selesai masalah kehamilan, tetapi tak selesai soal kemungkaran. Dan akhirnya dia akan menyebabkan negara ini terus dilanda kemurkaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sila. Terima kasih, Tuan Loh. Kalau 250,000 anak tidak sah taraf, sebahagian besarnya anak luar nikah, artinya yang berzina lebih daripada 500,000. Ini angka yang sangat besar bagi rakyat Malaysia yang hanya 30 juta. Sejauh mana media massa dan juga media sosial hari ini berperanan dalam mencambahkan gejala seumpama ini? Terima kasih. Ya, saya harap semua pihak dapat memainkan peranan supaya kita dapat mengelakkan diri ataupun mengelakkan daripada turut sama terjebak dalam mempromosikan apa jua situasi dan keadaan yang boleh membantu ke arah meluasnya industri penzinaan dan juga pelacuran dalam negara kita ini. Kenapa kita tidak mengambil satu formula yang telah dikemukakan oleh Sang Pencipta ataupun Tuhan yang mencipta kita? Di mana Allah sebut dalam Al-Quranil Karim, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Allah sebut jangan kamu hampiri zina. Bukan saja pencegahan itu berlaku pada penzinaan, tetapi mana-mana perbuatan, mana-mana tindakan, mana-mana situasi dan suasana yang boleh membawa kepada dekatnya berlakunya penzinaan itu mestilah dikawal dan mestilah ditutup selebih awal supaya tidak berlaku gejala penzinaan ini. Jadi
yang dipertua, walaupun saya akui kita mungkin akan menjawab telah banyak perkara-perkara yang baik yang telah kita lakukan dalam negara ini, kenapa harus dibilang satu, dua, tiga perkara-perkara yang menjadi dosa ataupun menjadi hambatan kepada masalah negara. Benar, saya tak nafi apa yang baik itu, tetapi satu, dua perkara yang buruk ini telah mencacatkan dan telah menghilangkan segala kebaikan yang telah kita lakukan. Ekoran daripada dosa yang tak terkawal. Akhirnya saya tutup dengan sekali lagi memperingatkan apa yang diajar oleh Allah, wa la talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqq wa antum ta'lam. Jangan sekali-kali kamu mencampur adukkan antara hak dan batil. Kalau kita dah buat yang kebaik, kita buat kebaikan, bukan bermakna dia menghalalkan kebatilan untuk kita turut sama kita lakukan. Tetapi laksanakan kebaikan, laksanakan yang benar, maka hapuskanlah dan cegahkanlah kemungkaran itu. Jadi oleh kerana masa yang sangat singkat, walaupun ada satu dua perkara lagi yang ingin saya tekankan di sini, mungkin saya harap dapat berpeluang untuk masa yang akan datang, dan saya harap pihak kementerian ataupun pihak kerajaan dapat memberikan perhatian serius terhadap apa yang telah saya bangkitkan. Terima kasih sekali lagi. Saya turut menjunjung kasih ucap titah diraja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Muhammad Tanjung Pia.